minat untuk apa? Murid berminat untuk mempelajari animasi 3D. Kiranya murid boleh buat animasi 3D sendiri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera khusus kepada murid SK Seri Ampang dan warga SK Seri Ampang. Jangan lupa like, share, subscribe, channel apa? Channel YouTube sekolah kita lah, iaitu Lensa SK Seri Ampang. Jangan lupa like, share dan subscribe ya. Okay, promo kepada kawan-kawan lain. Okay, so kali ni kita akan fokus. Fokus pun ni promo je, promo video, iaitu apa murid boleh buat dalam portal delima semasa cuti sekolah. Ingat minggu depan cuti sekolah. Okey, walaupun kita PKP, okey, memang masing-masing kena duduk dekat rumah lah. So boleh explore lah dalam portal delima. So kita cikgu akan tunjuk step by step macam mana nak tengok apa yang ada dalam portal delima, terutama pertandingan-pertandingan yang dianjurkan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Okay, so jom kita tengok. Go. Okay, yang paling penting, okay, kita pergi ke, bukalah Google Chrome. Okay, cari Google Chrome. Okay, masukkan profil MOE kita. Jangan lupa MOE kita. Okay, type saja delima.edu.my. delima.edu.my. Lang delima.edu.my. Tekan enter. So dia akan keluar paparan ini. So selamat datang ke Digital Educational Learning Initiative Malaysia. So murid log masuk di bawah untuk mula. So klik pada murid. Okay, kalau guru, guru. Okay, kalau ibu apa, klik pada ibu apa. Okay, so kita klik pada murid. Okay, so di sinilah menu murid. Okay, peringatan eh. Ini peringatan keras. Sebab ada dah murid yang dah, murid dan parent yang PM tepi saya. Iaitu, murid tidak dibenarkan memaskini menukar maklumat tarikh lahir. Di profil murid, murid jangan ubah eh. Sebab nanti sistem akan suspend ID delima anak anda. So, jangan nak nak pandai-pandai tukar nama. Sekejap eh. Allah Akbar. Okey, dah sekejap. Betul habis. Okey, so jangan, kalau nak tukar gambar profil tak apa, tapi jangan tukar maklumat tarikh lahir eh. Pihak derima akan terus suspend lah. So di sini cikgu nak fokus kepada aktiviti. Dalam, di dalam aktiviti, murid boleh explore yang lain eh. Tapi cikgu nak fokus pada aktiviti. So, klik pada roket ni. So, klik pada roket. Okay, di sinilah. Okay, Google Classroom memanglah dah terlalu biasa untuk murid-murid. Microsoft Team, insyaAllah cikgu akan buat tutorial semasa dalam cuti sekolah. So siapa yang berminat untuk menggunakan Microsoft Team, cikgu akan buat tutorial, insyaAllah dalam YouTube Live lah. Okay, juga TV ni boleh tengok apa, video-video yang berkaitan dengan PDPC sekolah. Okey, yang juga nak fokus nombor 4 sampailah nombor 10. Nombor 4 adalah pertandingan Minecraft Challenge. Nombor 5 pertandingan video kreatif keselamatan cyber 2021. Nombor 6 latihan atas latihan. Nombor 7 activity at school. Nombor 7 cikgu nak fokus betul-betul. Nombor 8, pertandingan cabaran keselamatan Cyber National 2021. Nombor 9, pertandingan digital storytelling animation 2021. Dan yang terakhir, nombor 10, Drone Edu Challenge IR 4.0. Okey. So,
murid boleh explore sendirilah mengenai apa pertandingan-pertandingan ini. Tapi cikgu nak fokus, cikgu nak intro sikit lah untuk creativity at school. Okay, klik pada creativity tu. So di sinilah. Okay, semua tutorial ada macam ni. Kiranya dia, kamu minat untuk apa? Murid minat untuk mempelajari animasi 3D. Kiranya murid boleh buat animasi 3D sendiri. Okay, iaitu menggunakan creative at school. Okay. Ataupun kalau murid nak membina sendiri permainan digital 2D, okay, boleh level up school at school. So, belah kiri dan belah kanan. Okay, belah kiri ni adalah step by step dia. Okey, ini garis masa eh. Cikgu pun baru dapat sebenarnya. Okey, minta maaf eh. Okey, pembelajaran kendiri adalah dari bulan 4 hari tu, 9 April sampailah 9 Jun. So, murid boleh explore lah apa yang boleh di explore. Okey, pertandingan kita tak apa, ini tak apa. Okey, kalau murid sempat habiskan dia punya tutorial ni, murid try lah masuk dalam pertandingan tu. Tapi kalau tak boleh tak apa, kita belajar dulu sebab tahun depan pertandingan ni akan ada lagi sekali. So, jangan risau. So ini intro saja. So insya-Allah cikgu akan membuat tutorial yang penuh apabila mula cuti sekolah nanti. Okey, itu saja untuk setakat ini. Okey, apa-apa pun okey, jangan lupa untuk like, share dan subscribe channel sekolah kita, iaitu channel Lensa SK Seri Hampang ataupun Lensa SKSA. Sekian, terima kasih. Berjumpa lagi kita ke video akan datang. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye-bye.